Eh, Gombak kat sini jauh tak? Gombak. Gombak? Jauh. Ha, Gombak. Dekat ni? Dekat? Ha. Ada Gombak ke apa? Apa? Tak tahu lah. Gombak ni tak boleh tengok. Batang ke apa tu? Batang. Eh, batang mana boleh beli? Batang lari ke? Haa, kalau cek yang satu tu je. Dia pasang gitu je. Dekat ni ada ke? Dia ke tu?
sama juga jalan kan? Haa. Terus balik eh.